Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. No, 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 no. Saintis menganggarkan bahawa terdapat 8,700,000 spesies haiwan dan serangga yang berada di dunia ini. Tetapi sebilangan besarnya masih belum dapat dikenal pasti dan ia dikatakan akan memakan masa selama 1,000 tahun untuk membuat senarai katalog untuk kesemua spesies itu. Di dalam dunia haiwan, ada di antaranya mempunyai jangka hayat yang panjang, tetapi ada juga yang mempunyai jangka hayat yang amat-amat pendek. Namun sesetengah haiwan yang mempunyai jangka hayat singkat, mereka dikatakan mempunyai jangka hayat yang sama seperti manusia dewasa. So dalam video kali ini, Fakta ingin berkongsi tentang 10 haiwan yang mempunyai nyawa paling pendek. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Fakta tau dan jangan lupa tekan loceng. 10. Mosquito fish. Mosquito fish adalah sejenis ikan air tawar yang berasal dari Amerika Syarikat. Sama seperti namanya, diet utama ikan ini terdiri daripada larva nyamuk. Purata jangka hayat ikan ini ialah selama 1.5 tahun dan paling lama ialah 3 tahun. Ikan betina mosquito fish mengambil masa 30 hari untuk matang dan boleh membesar sehingga 7 cm. Manakala ikan jantannya pula mengambil masa 60 hari untuk matang dan boleh membesar sehingga 4 cm. 9. Sesumpah panther. Panther chameleon atau sesumpah panther ini merupakan antara spesies sesumpah yang paling cantik di dalam dunia. Namun ia mempunyai jangka hayat yang pendek, iaitu selama 1 tahun. Malah spesies sesumpah ini merupakan reptilia yang mempunyai jangka hayat yang paling pendek di antara kesemua reptilia yang lain. Sesumpah panther ini berasal dari Madagaskar dan mempunyai diet yang terdiri daripada cacing dan cengkerik. 8. Tikus hitam. Ha, yang ni Pak Tau geli. Tikus rumah ini biasanya terdiri daripada spesies black rat atau tikus hitam. Namun terdapat lebih daripada 30 spesies tikus rumah yang dikenal pasti sehingga kini. Tikus rumah dikatakan mempunyai purata jangka hayat selama 8 bulan. Ini kerana beberapa faktor seperti menjadi mangsa kucing, perangkap dan racun. Namun jika dijaga secara baik, spesies tikus rumah boleh hidup selama 3 tahun. 7. Pepatung. Terdapat 5,000 jenis spesies pepatung di dalam dunia ini. Namun jangka hayat maksimum pepatung hanyalah 4 bulan. Tetapi kebanyakan pepatung tidak akan hidup selama itu kerana sering menjadi mangsa kepada haiwan dan serangga lain seperti laba-laba, burung, cicak dan katak. Pepatung juga menghabiskan separuh dari hayatnya di dalam keadaan larva atau nimfa yang bersifat akuatik yang biasanya dijumpai di sekitar tasik, kolam dan sungai. 6. Lebah madu pekerja. Lebah pekerja untuk satu koloni spesies lebah madu mempunyai jangka hayat bergantung kepada keadaan cuaca atau musim. Pada musim panas, jangka hayat mereka adalah sekitar 5 minggu. Manakala pada musim sejuk pula, jangka hayat mereka adalah sekitar 5 bulan. Ini kerana faktor lemak yang mereka simpan di dalam badan semasa musim sejuk. Manakala pada musim panas, mereka akan aktif keluar mencari sumber makanan. Jangka hayat ratu lebah pula di antara 2 ke 5 tahun. 5. Rama-rama monarch. Spesies rama-rama ini dikatakan sebagai rama-rama yang paling terkenal di seluruh Amerika Utara. Ia turut dikenali sebagai wanderer atau pengembara kerana terkenal dengan tabiat suka berpindah randah atau migrasi secara berulang-alik mengikut musim. Jangka hayat rama-rama ini adalah sekitar 6 minggu sahaja. Walaupun begitu, rama-rama ini mempunyai kelebihan yang hebat kerana mampu terbang sejauh beribu-ribu kilometer ketika bermigrasi. 4. Lalat rumah. Serangga yang Fak Tau rasa paling menjengkelkan
lalat rumah atau Masca domestica merupakan salah satu daripada serangga yang paling luas tersebar di seluruh dunia. Kira-kira 90% daripada semua lalat di kawasan perumahan merupakan lalat rumah. Lalat rumah mempunyai jangka hayat selama 4 minggu. Namun sepanjang tempoh itu, lalat betina mampu menghasilkan lebih dari 1,000 biji telur. 3. Semut drone. Semut drone ini adalah terdiri daripada semut jantan dalam spesies koloni semut. Semut jantan ini juga tidak akan melakukan sebarang tugasan untuk koloni mereka. Spesies semut ini juga sering disalahanggap sebagai penyengat kerana mempunyai ciri-ciri seperti penyengat, seperti warna dan juga sayap. Terdapat spesies semut drone yang dikenal pasti mempunyai jangka hayat selama 3 minggu sahaja dan kebanyakan semut ini akan mati selepas mengawan. 2. Gastrotrich. Gastrotrich adalah salah satu mikroorganisma laut yang hidup di laut dan air tawar. Ia boleh membesar sehingga 3 mm ukuran maksimum. Jangka hayat gastrotrich terhad kepada 3 hari sahaja. Haiwan ini juga mempunyai struktur tubuh yang asas dan mempunyai organ jantan dan betina untuk pembiakan. Antara fakta lain yang menarik mengenai gastrotrich ini ialah mempunyai tubuh badan yang simetri atau bilaterally symmetrical, mempunyai tubuh badan yang hampir lunsinar, mempunyai lebih dari 2 lapisan sel, tisu dan organ. Tubuh badan tidak mengandungi rongga dalaman. Badan ditutupi dengan kutikula yang mengandungi banyak sisik, duri atau cangkuk. Tidak mempunyai sistem peredaran darah. Diet utama ialah bakteria, kulat dan protista. 1. Mayflies. Serangga ini mempunyai jangka hayat yang terpendek dalam dunia. Dianggarkan terdapat lebih dari 2,500 spesies mayflies di dalam dunia ini. Haiwan ini dipanggil mayflies kerana selalu muncul pada bulan Mei dan diberi nama julukan One Day Insects. Puratanya, jangka hayat spesies ini hanyalah selama 24 jam. Malah terdapat sebilangan dari spesies mayflies ini mempunyai jangka hayat selama beberapa minit sahaja. Serangga mayflies yang sudah dewasa tidak mempunyai mulut kerana mereka tidak mempunyai masa untuk makan. Setiap minit dari jangka hayat mereka ditumpukan untuk mengawan dan membiak. Wow! Banyak lagi sebenarnya kehidupan di dunia ini yang kita tak tahu. Semoga perkongsian ini sedikit sebanyak menambahkan pengetahuan kita. Okeylah, itu sahaja untuk video kali ini. Jumpa lagi. Bye!